Hai, Assalamualaikum. Saya Mariam. Saya Hatika. Kami daripada ADRA HQ. So, hari ni kita nak bercakap tentang apa ni, Mariam? Kita panggil dua orang sikit. Kita orang berdua nak bagi tahu something. Sebelum tu, Mariam nak tanya. Korang tahu tak yang buah durian Belanda ni ada banyak khasiat dan kebaikan? Betul ke? Buah durian Belanda ada kebaikannya tersendiri? Betul. Okey, mari sini Mariam bagi tahu korang semua. Dijadikan sebagai hadiah buat yang teristimewa. Saya nak bagi tahu korang tentang kebaikan durian Belanda. Korang tahu tak yang durian Belanda ni ada banyak khasiat dan kebaikan? Tak tahu kan? Okey, jom saya bagi tahu korang tentang kebaikan pada durian Belanda ni. Nombor 1, boleh menjadi penawar kepada penyakit gout dan juga sakit sendi. Ada anti peradangan yang boleh melegakan kesakitan sendi akibat gout dan arthritis tau. Selain itu, dalam kajian yang lepas melaporkan bahawa durian Belanda kaya dengan bahan anti radang seperti alkaloid, flavonoid, terpenoid, kumarin, lecithin, anthraquinone, tannin, cardiac glycoside, phenol, phytosterol dan saponin. Bahan-bahan tu semua ada dalam durian Belanda tau. Ibarat satu pakej yang menguntungkan. Yang kedua, membantu mengurangkan bacaan darah tinggi. Tahu tak yang durian Belanda ni juga boleh mengurangkan bacaan darah tinggi? Hipertensi atau penyakit darah tinggi merupakan salah satu faktor yang mengundang penyakit stroke. Sekiranya ibu bapa korang atau korang sendiri sudah memiliki tanda-tanda penyakit tersebut, sebaik-baiknya minum air rebusan daun durian Belanda untuk menstabilkan tekanan darah anda. Atau korang boleh dapatkan teh herba daun durian Belanda ni dari Ajar Barusha. Yang ketiga, kaya dengan nutrisi dan juga antioksidan. Banyak buah yang kaya dengan vitamin C, vitamin B dan beberapa nutrien penyumbang kepada antioksidan. Kalau korang nak tahu, sedikit buah durian Belanda dalam diet korang dapat memberi kesan kepada kesihatan, iaitu vitamin C mampu merangsang pembentukan sel darah, manakala antioksidan menetralkan radikal bebas dan menghalang penyakit kronik. Okey, yang keempat, sistem pencernaan dan penghalaman yang lebih baik. Daun durian Belanda ni juga boleh dijanjikan minuman teh yang bagus untuk kesihatan, serta ianya mampu membersihkan dalaman perut dan memastikan sistem usus berfungsi dengan baik. Korang kena tahu juga, isi durian Belanda kaya serat 3.3% dan tinggi kandungan air 80%. Ini sangat membantu bagi penjagaan sistem penghadaman yang lebih baik. Yang kelima, membantu mengawal paras gula tau. Terdapat kajian yang menunjukkan bahawa teh daun durian Belanda ni dapat membantu mengurangkan gula dalam darah bagi penghidap kencing manis. Ini membuktikan bahawa durian Belanda berupaya menurunkan paras gula dalam darah kepada paras lebih baik kerana mengandungi rendah indeks glisemik. Apa pula yang dimaksudkan dengan rendah indeks glisemik ni? Rendah indeks glisemik bermaksud gula yang dihasilkan akan dirembes secara perlahan-lahan ke dalam saluran darah selepas proses penghadaman. Manakala tinggi indeks glisemik pula akan menyebabkan kenaikan paras glukosa dengan cepat dalam darah. Dalam erti kata lain, rendah indeks glisemik ni bagus untuk kesihatan dan dapat mencegah pelbagai penyakit kronik seperti kencing manis, sakit jantung dan kolesterol tinggi. Ini kerana mencegah lebih baik daripada merawat. Dan korang boleh dapatkan teh daun durian Belanda ni daripada ADRA Barosham. Ha, korang dah tahu kan kebaikan dan khasiat durian Belanda ni? Okey, korang nak cari kat mana ADRA Barosham ni? Tahu tak? Kat mana? Korang boleh cari ADRA Barosham di 019-339-3448. Lagi? Kita ada social media kita, jangan lupa. Ha, dekat social media apa? ADRA by Rosham. Lagi, ADRA by Rosham kat mana? Social IG, media apa? TikTok, Facebook. Ha, kita orang juga ada YouTube channel yang korang boleh tengok testimoni ataupun latar belakang ADRA by Rosham, okey? Dekat mana? Dekat ADRA by Rosham. Semua social media, kita orang nama ADRA by Rosham. Senang untuk korang cari. Okay, so jangan lupa jumpa kami dekat next video. Bye!